Sea turtle. Giraffe. Goose. Cow. Crab. Rhino. Dog. Lioness. Tiger. Brown bear. Lion. Panda. Polar bear. Cheetah. Dinosaur. Hippo. Seal. Dolphin. Sharkfish. Tiger. Whalefish. Duck. Zebra. Dinosaur. Sheep. Elephant. Camel. Giraffe. Green frog. Stingray. Octopus. Starfish. Lobster. Dinosaur. Green lizard. Hen. Horse. Dinosaur. Crocodile. Spider. Sea turtle. Whalefish. Seahorse. Tortoise. Deer.